Ini merupakan satu majlis penyerahan cek yang berjumlah RM170,000 kepada di keluarga-keluarga mangsa bencana taufan di Taiwan yang berlaku pada 8 hari bulan Ogos tahun ini. Dan wang yang berkenaan, wang kutipan yang berkenaan adalah semata-mata untuk membantu mereka agar dapat membina semula. Pada masa yang sama, ni pihak CRSM ataupun Crisis Relief Squad of MCA ataupun dalam bahasa Malaysia, sekali lagi membuat satu lagi sumbangan ataupun satu lagi daya usaha untuk membantu mangsa-mangsa bencana alam yang lain, khasnya di rantau Asia Pasifik ini. Ini pihak CRSM yang dipimpini oleh Datin Paduka, Yang Berhormat Senator Datin Paduka Chumefan, juga telah pun menyerahkan sebuah klinik mobil ataupun klinik bergerak atas kenderaan kepada CRSM Johor. Itu saya yakin penuh bahawa ianya akan memberikan CRSM khasnya di peringkat negeri satu suntikan baru agar mereka akan dapat memberikan khidmat yang lebih meluas kepada rakyat. Sekian.